because I saw Tali. Benazai Bhai, this is the beautiful mission kitchen. We are just coming to eat rice. Bao mane gobang item ni mane nungtang mana pui ba bao. Zana hagan bua chodong ubi nai. Hari bari muzak. Sumai na hari bari dekor sok kalam bai. Hari bari sumai na muzak. Gobang man sudah kan tanu pui bai dari di jatuh akai. Zasigan tu sih unang unang nai. Kalau beli lagi saya traditional business anak ya. ECT sedang juga nak yuri bagi facilities tu mau buat jauh pun dah. Mana orang tu mau mission kitchen aku kan dah nak pilih. Kita tak boleh pergi sekarang. Kita mana tu buat jauh tu jadi rumah. Kita mana jalan ada orang pergi jauh pun jalan. Kita boleh jauh pun dah siap. Kita mana tu nak. Kita boleh semua yang ada di sini. Zaman dah bau bermabuk itu jangan sahkan ada. Misi kitchen, kita mana mama itu dah ikut berkuat jenis jaga, dan kita mana pun jadi misi kitchen aku lah, kita mana pun jadi buat jodoh dia, kita mana pun ini kan, dan kita mana nuna bantu dia, bisa ibu bantu na, king chili, lebih lebu, lebih lemah, what is this? Asar. This is asar, salad, salad gaya wahai, lebih king chili naga len ni, orang ibu di gusah kan. This is the beautiful mission kitchen. Still they are cooking. We are just coming to eat rice in this beautiful hotel. Very beautifully decorated. You can come here in Guwahati. Everybody semua ini rumah ini dekor sama lantai nanti mula nana awal ini. Tapi biasa ini bising sahaja lembur item ini. This is lemon, king chili, and everything whatever. Nasanya ready jawa ini. Ya kaya. Ini rice ya, ini mustard dal, ini black dal. Ini black dal. Nai nanti mula nana berlapu bai. Nai almost ready jawa sah. Sekali bai. Ini satu muka, ini dua muka. Only si warna juga, hasil lo biar, nih burma, mautan kari, sama lagi ya, oh sama lagi ya, sah hasil kita nih, bisni item, this all are the missing thali, if you want to eat then you can come here in Guwahati. Atau lagi apa pun ada. Apa? Nanti aku nak pergi nak mau jalan apa? Tali. Zah, kau mana? Kau nak lihat kau mana? These all are the missing tali. Look here. Kau tahu tak? Lagi apa?